Strike geng, strike. Assalamualaikum semua. Hai. Selamat pagi. Bersama aku MRK Laut Channel. So hari ni aku nak turun ke laut. Sekarang ni jam dalam pukul 6 lebih, hampir pukul 7 lah. Nak repeat balik sebab itu hari aku dah pergi tapi video aku tak upload lah sebab ada masalah teknikal sikit. Aku punya enjin pun rosak, kena kayuh dalam 1 kilometer nak angin ringan dan besar macam tu. Tak ringan juga, berat juga. Tapi macam tu lah, berat juga kayu 1 kilometer. So hari ni target aku nak main jigging dengan bottom. Bottom tu kita cari umpan hidup lah. Try polo dulu, cari umpan hidup. So nanti sampai dekat spot nanti aku update. Kalau tu dah nampak jalan dia kabus, teruk punya kabus. Pagi maksudnya sejuk. Okay, nanti sampai dekat spot nanti aku update. Okay, bye. Okay guys, so aku dah sampai dekat spot. Tapi duka ceritanya hari ni, aduh, kau tengoklah ombak. Hui, bergulung-gulung. Jadi untuk keselamatan aku tak beranilah nak turun laut ini. So nanti aku planning bak UL pun aku ada bawa, cuma set BC aku tak bawa. Kita try main lah. Kita try main sungai lah. Hari ni kita try turun sungai je lah. Tak ada rezeki nak turun laut ni. So nanti dah sampai dekat spot nanti aku update lah balik lah macam mana. Aduh, sedih. Bye. Hai gang. So aku dah sampai spot. Ini spot kedua. Spot tadi dekat pantai tadi ombak agak kuat. Aku tak berani nak launching boat aku. So aku pergi dekat muara lah ni. Air sungai depan sana muara. So kita tengok kalau ombak cantik kita boleh keluar lah. Sebab kalau ombak tinggi juga aku tak berani juga nak keluar. So air sekarang ni surut lagi. Dia bukannya surut lah, air baru nak masuk. So harap kita ada hasil air ni. Bismillahirrahmanirrahim.
Alun tu boleh tahan tu. Alun, aku tak tahu lama mana aku boleh tahan ni coaster ni. Takut pening je ni. Boleh tahan Alun dia ni. First drop. Kat sonar macam tak ada ikan. Tapi aku tak berani lah nak pergi sampai ke tengah. Bukan ke tengah lah, maksudnya depan sana. Tengok ombak lah. Oi, takut, seram. Ui, ombak dia boleh tahan lah. Boleh tahan ombak dia, aku takut lah. Aku rasa aku slow balik kot. Main kat dalam sana. Ui, takut pula aku. Lupa. Dry cast lah pula. Tak nak makan. Strike geng, strike. Alhamdulillah. Aku trolling geng. Hoi, dapat kerapu. Alhamdulillah, aku trolling. Nampak susah sangat tengah laut tadi. Alhamdulillah hasil trolling dapat kerapu. Alhamdulillah hasil trolling. Nak main kat luar tadi. Alun boleh tahan tadi. Ombak dalam 1.5 meter macam tu lah. Aku dah keluar tadi, tapi aku rasa macam tak tahan ni. Bahaya. So aku main trolling dekat muara, dapat kerapu. Saiz pun good. Boleh lah saiz ni. Allah, dia punya terbelik. Okey. Alhamdulillah. Saiz pun saiz on table.
So boleh buat balik lah. Trolling tadi. Boleh lah. So tak ada apa-apa dah. Tengok apa tadi aku nak turun laut tadi, tapi ombak kuat. Aku masuk ke dalam, aku main trolling lah. So tengok dalam ke, aku nak pergi casting kat kampung aku. Casting siakap, memang situ pop siakap. So saya dah tak ada apa-apa aku nak update. Aku pun dah nak balik ni, dah pukul 1 lebih lah. Orang pun dah start masuk. Sebab dia keluar pagi, balik tengah hari macam tu lah. Dah tahu lah. So jumpa aku dekat next video, InsyaAllah, kalau aku masih menyambut dan kalau aku masih diberi kesempatan untuk aku turun laut. So jangan lupa like, komen, yang paling penting subscribe channel. Bye. Assalamualaikum.